Alright. Settle? Already. Okay, sekarang adalah topik-topik kertas 2. I very want you all to focus on the topic kertas 2. Kalau kamu tak buat kertas 2 dengan betul, boleh fail. Kalau you tak buat kertas 2 dengan betul, tak dapat A. So kertas 2 is the determination of whether you get the A or when you pass. Okay, so kat sini saya ada dia punya list. I think I pun dah share dekat social media juga. I'm going to kecilkan sikit. Saya nak Danis screenshot. Boleh? Danis screenshot untuk saya. Dah screenshot beritahu. Dan Okay, just give me a second. Nak tutup pintu jap. Jap. Okay. Welcome kepada bukan student Cikgu Dabi, tapi saya anggap korang student saya untuk hari ini. So, semua yang Cikgu explain hari ini adalah dihalalkan. Semua ilmu saya yang saya bagi kat social media pun semua Cikgu halalkan kepada semua orang. So, please share kepada student-student yang perlu. Especially yang selalu gagal to make sure kita boleh pass. Alright. Kat sini kita ada nampak dah. Tingkatan 1 persamaan linear serentak. Tingkatan 2 koordinat. Okay. By the way, Cikgu letak kat sini ada ratio kan. Dia bukan belajar the entire chapter of ratio, but you kena tahu konsep ratio sebab dia akan terapkan dalam bab lain. Dia akan terapkan dalam bab lain. Okay, my writing is very ugly, but I think you can understand. Koordinat, graf fungsi, bulatan, luas dan isi padu kena tahu formula-formula yang nak guna. Dan matematik pengguna, pelandongakan, locus, garis lurus. I already mentioned the English version here, so you can actually get the list dalam chat box juga. Okay, ada orang yang tak dengar suara saya. Kejap Daniel, you nampak tak ada orang yang message tu? tak nampak. Okay, dia dah keluar dah tu. Okay, sekarang tingkatan 4, tingkatan 5, sorry, you have to learn all. So sekarang I nak bagi tahu cara untuk buat last minute study secara pantas gila. No need to tengok buku teks, no need to tengok buku rujukan, jangan tengok buku rujukan dah. Okay, korang ada macam buku latihan. Why my writing is so ugly? Wait let me adjust the pen. Okay. So when we have the buku latihan. Okay, so we got your buku latihan. Ataupun your SPM past year paper ataupun your trial paper online. You just tengok soalan. All you do is tengok soalan, terus tengok jawapan. Tak perlu nak buat satu-satu. No need. Because now no time already. Tomorrow is your exam. Tengok soalan, tengok jawapan macam mana dia buat. Nak lukis graf? Jangan dah. Tengok jawapan je macam mana dia lukis graf. Okay? My pen lah. Today the webinar, my pen dia tumpul. So dia pelik. Okay, now kita tengok the first question. So soalan-soalan yang cikgu nak discuss hari ni adalah soalan yang cikgu bagi tahu dekat atas ni. Maybe not everything, but most of it. Okay, cikgu nak explain. So saya tak ada banyak masa. So keep up. Okay, ada soalan yang boleh letak dalam chat. Okay, ada soalan boleh letak dalam chat. Yang tak ada nota, memang korang tak dapat nota. Tapi Danish akan screenshot. Korang just download untuk reflect balik. Tulis dalam kertas kosong if you need to. Okay, let's look at question 1. Ini adalah koordinat yang cikgu cakap tu. Okay, koordinat ada dua benda yang korang kena tahu. Got two things. Trial negeri mana? Ada 3 negeri cikgu ambil. Atau 3 kertas cikgu ambil. Anyways, let's look at this one. Senang gila korang. Serius senang. This is called midpoint. We call it the titik tengah. I want to tell you a secret. The titik tengah is very easy because dia dekat tengah. And then macam mana nak cari yang kat tengah is super easy. You know why? Let me tell you. Yang ni dengan ni, contoh yang ni P, yang ni R. Yang ni adalah negatif 5 dengan 7. Yang ni adalah 9 dengan K. So tengok Cikgu Debbie nak cari yang X atau yang Y. Cuba tengok. You boleh letak dalam chat. Okay. K is the Y. Cikgu nak cari koordinat Y. Je. So saya tak nak siapa. Saya tak nak X. Saya tak nak X. Saya tak nak X. Tak payahlah tengok X. Why you want to see the X? You nak tengok Y je. So macam mana nak cari pada titik tengah? Senang juga. Nampak 2 titik yang dekat sini kan? Tengok. P dengan R. You tambah je. Tambah je. Lepas tu bagi 2. Ini formula dia. Tambah bagi 2. Formula dia tambah bagi 2. You akan dapat jawapan. Jawapan dia ialah Y. Jawapan dia ialah untuk titik tengah. It's for the midpoint.
So what you have to do? Plus and divide by 2. Okay? Plus and divide by 2. Kenapa ramai orang tak dapat dengar suara saya? Korang semua boleh dengar suara saya kan? Dengar. Okay, I kena bagi tahu dia orang. Keluar balik dan join audio. Okay. Now kita tengok dekat sini. Macam mana kita nak cari. Sekejap, ada ramai orang tak dengar audio pula. Pelik. Sekejap, cikgu just put the message untuk everybody. Okay. Nak cari Y easy. Dia dah bagi tak Y dia? Ada kat sini cikgu? Nampak tak? Mana titik tengah untuk yang Y dia? 2 cikgu. So 2 kan? So kita boleh tak kita tukar yang Y dia jadi 2? Masukkan. 2 darab 2 jawapan? 4. 2 times 2 kan? Ni bahagi kalau pindah sebelah jadi darab. 7 plus K. What is K? 4. Yang ni pindah sebelah. Yang ni positif. Pindah sebelah jadi tolak 7. Jawapan K adalah negatif 3. Okey, jawapan K adalah negatif 3. Senang tak korang rasa? Okey, ada yang kata mungkin you dah lupa. I give you very easy punya question. Tengok sini. 2 dengan 4. Lagi satu ialah contoh cikgu kata 6 dengan 6. Okey, 6 dengan 6. Okey, apa yang cikgu nak buat? Cikgu nak cari dia punya titik tengah. Titik tengah, I want to find the midpoint. Okay, I want to find the midpoint. What you going to do is, you ambil yang X dengan X. You see, ni X, ini X. You plus divide by 2. That's all. Forget the X. That's all to get the X. Now you want the Y. What you going to do with the Y? 4 plus 6 divide by 2. That's all, guys. So, ini dapat 8 per 2 jawapan 4. This one 10 per 2 jawapan 5. So, we got the midpoint. What is the midpoint? 4 and 5. So, kalau exam dia tukar, tak kisahlah dia nak tukar apa. Contoh dia pergi padam this thing. Dia kata ni X. Alamak, nak cari this one. Okay? Yeah. Make sure you chat with Cikgu Debbie, not with Danish. Okay, sekarang kita tengok. Untuk yang X, nak cari X Cikgu macam mana? Dia bagi titik tengah. Okay. Also easy. You know why? Dia nak X, Y semua cancel. Jangan tengok Y langsung. Tengok sahaja yang X sahaja. So what you have to do? Ambil di X. Tambah dengan yang 6, bahagi 2, dapat jawapan titik tengah. The titik tengah is 4. So what you get here? Divide by 2, you bring there become times. 4 times 2, 8. X is equals to pindah sebelah. 8 minus 6, answer is 2. See? Faham? Easy, right? Okay, easy. Let's go to the next one. Oh my goodness. We already reached the maximum participants. 500 is maximum kan. Okay, saya baik hati Saya akan record benda ni, lepas tu saya akan upload kat YouTube untuk 24 jam saja. Okay? Sebab ada ramai yang tak dapat masuk. Okay, anyways, let's go to the next one. Danish, take a picture of the 500 participants. Yes! Okay, now let's go to the next one. Sorry I very excited sebab korang exam esok. I happy lah. Sebab korang nak dekat habis dah. Okay, kat sini. What is jarak? Midpoint, please don't forget. Formula you must remember, settle. Now we got jarak. Okay, jarak, that is a formula for distance. Do not worry everybody because in your formula page, formula page, ada dia punya formula. Do you need to memorize? Do you need to memorize or no need? Ni dah ada dah. So, you boleh simpan otak untuk benda lain. Formula sudah ada tapi kena tahu cari kat mana. Okay? So, now let's go. What is the formula given to us just now? Square root of x2 minus x1 squared plus y2 minus y1 squared. Okay, this is your formula. Now, what is the jarak untuk PR? So, now you already got the P is negative 5 and 7 and the R is 9, negative 3. Cikgu, yang K ni negative 3. Korang bagi tahu saya, kenapa student selalu tak dapat markah untuk kertas 2? You tell me. You should know this. Why? Sebab yang ni dah salah, apa jadi to the next answer? Yang ni pun akan salah. Mathematics is like that. They catch you at the first question. First question wrong or wrong? Hancur. So first question tak boleh salah. Walaupun dia senang tak boleh salah. Try. Okay? Now, kita masukkan dia. I don't know which one you want to masukkan. Maybe I masukkan yang ni X2, yang ni Y1. Okay? Yang ni X2, yang ni Y2.
Can or not? Okay, boleh je. Yang tu X1 sorry. Jadi letak 1 lah. Okay, so sekarang kita masukkan Y2. X2. Masukkan X2 dulu. 9 minus X1, negative 5 squared plus Y2, negative 3 minus 7 and squared. Can ah? Okay, if you can, what is the answer for this one? 9 minus minus 5. What in the bracket dulu? What in the bracket? This one first. What do you get? You get 14. Okay, plus, what do you get for this one? You get a negative 10. Yes, okay. Sekarang bagi tahu jawapan. Cepat, bagi tahu dekat dalam chat. Apa you dapat? Thank you very much. 17.2 meter dan settle. Meter ke apa? Oh, dia tak tulis apa-apa. Tak perlulah. Tak ada. Okay, usually is unit. Okay, unit. Tapi tak perlu letak. Kalau nak letak unit boleh. Okay? Okay, so now I tell you. This is 1 mark. This is 1 mark. So you got your jalan kerja 1 mark. And of course this one 1 mark. So total 3 marks boleh Okay, so 2 benda kena tahu for your coordinate. One is midpoint, one is distance. Settle. Okay, Danish, you boleh Danish bacakanlah. Saya seorang je cakap. Hello. Yes, bacakan cepat-cepat. Mr. Zack menyimpan RM20,000 pada awal tahun dalam akaun simpanan tetap di Bank Mekah yang menawarkan kadar faedah sebanyak 5% setahun. Berapakah dividen yang diterima selepas setahun jika faedah yang dikompon 4 bulan sekali? Okay, korang, the word compound, right? Faedah compound. Korang tak perlu hafal formula sebenarnya. Kenapa korang rasa? Akila, thank you. You know the story of Mid Valley, my formula. Okay, dekat formula page, kalau korang, ini kan korang punya formula page kan? Korang nampak tak? Ada tau dekat depan muka surat tu. Cuba tak ada orang yang nak bagi tahu kamu nak cari kat mana. So, kena cari kat sini. Tengok, tak perlu hafal pun. Tapi kena tahu there's a formula there. So, then you dah settle. Okay, formula compound saya ada Mid Valley. Ni cara saya hafal. Mid Valley, parking RM1. NNT. Ini cara saya hafal lah. Okay, apa maksud P tu is very easy, 20,000. Ini ialah dia punya simpanan prinsipal. Maksud dia jumlah yang dia simpan. Original, yang awal-awal dia simpan 20,000. Okay, so sekarang kita letak. Okay, 20,000 tambah 1 plus R. Okay, what is R? Ialah 5%. R ialah kadar. 5% ramai yang student salah sebab dia pergi letak 5 per N. Salah Kena tukar jadi apa? Kena tukar jadi 5 per 100. If you don't like 5 per 100, you can change to 0.05. Sebab kalau you letak 5 per 100 bahagi N, nampak confused. Korang confused. So, saya akan minta korang kalau boleh tukar kepada decimal. Dekat calculator boleh je tekan bahagi 100, dia boleh tekan jadi decimal juga. Okay, so dapat 0.05. Apa maksud N tu? N, ini ramai orang tak tahu. What is N? Who can tell me berapa bilangan N dia dekat dalam soalan ni? Cepat. How many N dah? January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, and December. Do you know they say that 4 months one time they give you interest? Maksud dia 4 bulan sekali dapat faedah. 4 bulan sekali dapat 1 lagi faedah. 4 bulan lagi dapat lagi 1 faedah. So total berapa kali dia bagi faedah kita? 3 korang. 3 times they give you extra money. Okay, so 3. Okay, sekarang what is the NT? N dah ada 3, T tu setahun. That's all. Now you kira untuk saya sebab itu jawapan dia. Apa jawapan korang dapat? Cepat letak dalam chat box. Wah, Atira dah dapat 9A+. Okay, amin. Korang dapat apa? Oh, everybody. Find my name, Cikgu Debbie, and letak kepada saya sebab Danish selalu screenshot. That's why dia orang bagi kat Danish ni. Okay, so apa jawapan dia? Okay, so korang dapat 21016.76. Okay. Ini adalah total
saving sekarang yang dia dapat daripada 20,000 tu. So tadi dia masuk berapa? 20,000. Sekarang dia dapat 21016.76. Weh, kenapa ada extra duit? Extra duit is called what? The extra duit is the dividend. Yang faedah yang dia bagi tu. So what you supposed to do guys at the end? Minus sahaja. So dapat jawapan tak? 1016.76. Ini jawapan terakhir. Itulah jawapan terakhir. Okey. Okey, Taib. Kenapa kita darab dengan 3? Sebab cikgu cakap tadi, kalau you tengok 1 tahun, January, February, March, April, May, June, July, August, September, Oktober, November, December. Dia kata setiap 4 bulan sekali, nampak tak? 1, 2, 3, 4 bulan, 1 kali dia bagi duit angpau. Duit raya dia bagi. Tu nama dia faedah. Dia nama dia dividen. Then, dia lagi 1 kali bagi 4 bulan sekali. Nampak? So, itu maksud dia 3. Okey, ada yang tanya, kenapa tolak 20,000? Okey, Rafiq, Larissa dengar, okey? Harisa pun dengar. You tahu tak orang ni, dia simpan dalam duit bank tu, dia simpan 20,000. Tiba-tiba dia nak keluarkan duit. Selepas 1 tahun dia nak keluarkan duit. Tiba-tiba duit dia jadi 21016.76 kan? Kenapa duit korang boleh bertambah? Magic ke? Not magic. Kenapa? Sebab, kejap. Sebab bank, nampak saya kata apa? Bank bagi duit raya. Nama dia duit raya, tapi nama dia sebenarnya dividen ataupun kita panggil dia interest, faedah. Okey? So, nak tanya, berapakah duit raya yang dibagi sebenarnya kepada kita ni? Kalau bank bagi. So, berapa dividen yang dia bagi? So, you buat apa? Tolaklah. Correct? Okey? Okey, ada yang tanya kenapa 1 tahun? Tengok betul-betul korang. Soalan. Setahun. Setahun. Okey? Now, let's go to the next one. Okey, student saya. Tolong ambil gambar to the Zoom together with the participant punya mark and all of the picture. Send to my WhatsApp, okay? Those my student, you know my WhatsApp, right? Just send lah. I got no time to take pictures. So. Okay, done, huh? Okay, now we go to the next one. Number 3. We have to proceed, guys. We are rushing for time. Next question. Insurance, cukai, confirm keluar. Confirm keluar. Either kertas 1, kertas 2 mesti ada punya. Okay, insurance actually very easy ya. Seriously very easy. You kena tahu dia punya format dia je. Okay, so you dengar betul-betul. First thing you pilih dia punya orang tu dekat bahagian mana? Kat sini, kat sini, kat sini. First thing you buat yang tu dulu untuk insurance. Tengok. Encik Irfan 36 tahun. So tengok 36 tahun. Yang ni semua jangan tengok dah. You don't see anymore. Okay? Then you see that dia kata sihat. Dan dia tak rokok lagi. So dia lelaki. Irfan nama lelaki. So lelaki, dia tidak merokok. So jawapan dia yang mana? 2.12, correct? So yang ni semua tak payah tengok. You boleh cancel guna pensel. Jadi tak payah tengok. Okay, so dah pilih eh. Okay, this is called what? This is called RM2.12. Murahnya RM2.12 je cikgu. Ya. RM2.12 untuk apa? Untuk ini. Dia nak beli insurance. They want to buy the insurance, right? You cannot buy RM1,000. So little. You have to buy like beribu-ribu. So total yang dia beli adalah 250000. Nampak? Okay. So every 1,000, setiap 1,000. Tengok dia kata per 1,000. Tengok setiap 1,000. Insurance is all the same. For this is the same. 1,000. Every 1,000. Okay. So every 1,000 you kena bayar RM2.12. That's the meaning. Another 1,000 you have to pay RM2.12. Another 1,000 you need to pay RM2.12. Continue sampai you dapat total of 250,000. So now the question is, ada berapa 1,000 kat sini?
Cuba fikir. Berapa 1,000 untuk dapat 250,000? Korang buat apa? Korang bagi je lah. Kan? Kan? Okey. So, ada berapa? 250. Okey, ada 250. Oh, teacher got 250 times of 1,000. Satu ni RM2.12. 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 Sampai 250 kali tau. So, korang buat apa after that? Takkan nak tambah-tambah satu-satu. Korang buat apa? Korang just darablah dengan RM2.12. So, you get your answer, RM530 for the policy yang dia patut bayar. Yeah, okay. 530 for the policy. So far, okay, right? Okay, now, tak adalah senang macam tu. Dia mesti ada tambah sana. Tengok. Menambahkan polisi penyakit kritikal. Menambahkan polisi penyakit kritikal. Tengok kat bawah tu dia kata apa? Menawarkan polisi penyakit kritikal dengan perlindungan 40% of the nilai muka asas. What in the world is that? Means, dia kata, tadi 250,000. Ini ialah dia punya muka asas. The original punya amount yang dia nak beli. Sekarang dia nak tambah dengan critical illness. So, dia nak beli hanya 40% je. Dia nak beli hanya 40% saja. So, kalau kita kira, kita akan dapat 100,000. Yang dia nak beli untuk siapa? For the critical illness. Like cancer lah, I don't know, heart attack. Oh, these are all critical illness. High blood pressure ke? High blood pressure, I don't know whether it's inside. But one of it is the cancer lah. 100,000. Cikgu, dia kena bayar 100,000. No. Dia nak beli insurans ini yang berjumlah 100,000. This is the insurance amount that they will pampasan nanti. But now, berapa yang kita kena bayar for the critical illness kalau nak beli this package? Buat benda yang sama macam Cikgu Debbie cakap tadi. What you do just now? What you do with this one? There's a formula there. Take the 100,000, bahagi dengan 1,000 sebab you nak tahu ada berapa 1,000. Ada berapa 1,000 dalam jumlah 100,000. Ada berapa 1,000? Korang buat apa? Bahagi. Then, setiap 1,000 ni, dia bayar berapa? Tengok soalan. RM1.75. RM1.75. This one RM1.75. This one RM1.75. This one RM1.75. Takkan nak tambah semua. Kita darab lah. Nampak? If you understand the concept, you don't need to hafal so many things. You must understand the concept, why you divide, why you time. Then you don't need to hafal so many formula. Then your answer you get here adalah berapa? RM175 untuk bayar untuk apa? Critical illness. So ladies and gentlemen, how much is the total premium yang he has to pay? He has to pay 530 for the normal insurance and he have to pay additional for the 36 critical illness. So total dia kena bayar ialah 705. Okay? Kalau you nak letak RM dekat jalan kerja, boleh. Tak ada tolak makan. Tapi pening lah. Takkan nak letak like 100 times RM. Like pening. So many things. So, your unit, everybody remember. Every time in your kertas 2, number 1, use pen. Yes. Jalan kerja use pen. Don't use pencil. Imagine someone yang teruk, dia ambil pemadam dan padam your jalan kerja semua dipadamkan. Don't ever use pencil lah. Nombor 2, kalau you nak lukis graf, guna pensel. You nak lukisan, baru guna pensel. Jalan kerja, guna pen. If jalan kerja salah, macam mana cikgu? So you do what? Contoh macam ni, you salah kan? So you buat apa? You ambil pen you padam. Like line. 2 line cukup, 1 line pun cukup. Then you tulis balik. Okay, so don't forget that. I have a teacher that is marking a English paper. English SPM paper. I pergi rumah dia. You know what happened?
She was marking the paper and suddenly she said, alamak, kesiannya this student. You know why? Dia punya essay tu, dia pergi tulis guna pen. Lepas tu, dia pergi guna correction tape. You know correction tape? What happened after that? You guess. Yang salah yang dia tulis tu timbul balik. Bukan koyak, timbul. Yang betul dekat atas, yang salah kat bawah, tiba-tiba yang bawah tu timbul balik. Then the teacher don't know how to mark. I don't know what she gave lah. I didn't ask her. So that's the meaning of the question, guys. Okay, can screenshot lah. Maybe you screenshot so people can download. Danish, okay? All the formula page is the same, Aisyah. Okay, let's go to the next one. Oh, there you go. Okay, everybody. Listen to the question. Ada 2 chapter dalam satu soalan. Ni biasa in SPM biasa ada 2 question in one soalan. 2 topik dalam satu soalan. Okay, now kita tengok soalan dia. Ada 6 kad. Kad 3, 4, 5, 6, 8, 9. By the way, everything that I discuss today is the important topics. Bukan main-main punya topik. Okay, now kita tengok dia nak buat untuk gambar raja van. Banyak kali cikgu nampak dekat SPM tu, actually these 2 years, dia selalu suruh kita lukis gambar raja van. Okay. So when we want to lukis gambar raja van, I tak nak korang guna banyak bentuk-bentuk pelik-pelik tak nak. I nak korang guna hanya like a rectangle and then just use bulat. Just use bulat sahaja. Jangan too over fancy ya. Okay, sekarang bila kita lukis, maybe I lukis dekat sini. This is called the set semester. Ada 2, tengok, M and E. M is called what? M is called the multiple of 3. The problem with student is, apa benda tu gandaan 3? If you don't know this one, terus this question sudah kosong. So you kena tahu this meaning. What is the meaning of multiple of 3? Is the easiest actually is multiplication. You see the word? Multiplication. Gandaan is actually called sifir. Kan senang kalau dia kata sifir 3. So it's actually just sifir 3, 3, 6, 9, 12 dan seterusnya. Tetapi dalam soalan ini only got what? Only got 3, got 6 and got 9. Do they have 12? No. So we no need to write. Okay? Now we go to the next one. We have E. Okay, E is nombor genap. Everybody must know nombor genap is called even number. Even number is called the multiple of 2. Multiple of 2. Harisha, I'll come with you later. Sifir 2 kan? 2, 4, 6, 8, 10 dan seterusnya. Tapi dia nak sampai mana je? Dia nak ni, tengok. Ada 4. Lagi. Ada 6 dan 8. So we're going to write down. Dia ada 4, 6 dengan 8. Boleh tak korang bagi tahu saya? Ada tak benda yang sama dengan M and E? Got or not? Anything same here? Look at it. Oi, got lah. Got lah. Okay, this one gila ramai yang tanya cikgu. So now I put it inside this to let you guys know the meaning of exclusive. What is the meaning of exclusive dengan tidak eksklusif? You know in English we call it, wah, so exclusive event. What's the meaning? Maksud dia sangat special kan? So eksklusif. Wah, eksklusif betul dia punya cermin mata dia. It's special. Maksud dia lain daripada lain, maksud dia tak ada yang sama langsung. Understand the meaning or not? Exclusive means there is nothing the same at all. They are totally a different thing, nothing same. Nothing is the same. What is the meaning of tidak eksklusif? Maksud dia ada benda sama.
Understand? Tiada eksklusif means they got something that they are sharing. Yes, correct. Benda yang sama. You see? You tell me sekarang, ada tak benda yang sama antara mereka berdua? Ada, cikgu. Nombor berapa yang sama? Nombor 6. Nombor 6. So then this one is exclusive or not exclusive, you tell me. This question, exclusive or not? Sebab soalan dia kata, tentukan sama ada dia peristiwa tidak eksklusif atau saling eksklusif atau peristiwa tak eksklusif. Correct, guys. This is your answer. Ini jawapan dia. So, I letak kat sini. Ni jawapan dia. Ni jawapan. Ni bukan jawapan dia. Sebab ada benda yang sama. Jawapan dia 6 ada sama. So, kalau sama, korang kena lukis macam ni. Dia ada benda yang sama kat tengah. So, yang ni adalah M. Yang ni adalah E. Boleh? Okay, kalau you bagi saya this one, you dah dapat markah tau. You dah dapat 1 markah dah. Dekat sini pun you dah dapat 1 markah, dah settle. But I'm going to teach you how to do a proper one if you want. I'm going to teach you. This one okay already. Sebab dia nak hubungan saja. They only want the relationship saja. But if I want a proper one, I'm going to show you. If I want a proper one lah. Just say you want to do a proper one. Okay. Yang macam very, very specific. So, kita letak ni M. Kita letak yang ni ialah E. Ya, kat tengah dia 6. Betul? Okay. Kita letak ada dot ya. Dot 6. Sebab ni unsur. Unsur kena letak dot. Element, you must put the dot there. Okay. So, now this is E. This is 9, you see? This is 4, this is 8. Ada apa-apa yang kita tertinggal? Tengok atas. Ada apa-apa kita tertinggal? Check balik. Ada berapa benda yang kita tertinggal? 3 dah ada, 4 dah ada, 5 tak ada, 6 ada, 8 ada, 9 ada. 5 tak ada. So, 5 nak letak mana korang? 5 letak dekat luar. Okay, this one is extra effort. Tak perlu lukis pun tak apa. But this is called the full Venn diagram. Okay, understand eh? Okay, so you boleh screenshot the entire thing here. Sebelum saya padam. Korang, Danish sedang screenshot untuk korang tau. Okay, Dinesh, kalau contoh you tak buat contoh some of you say, teacher, what if I don't do titik? I just do like that. I just do like that. This is wrong ah. This is called bilangan. Contoh saya kata, ada 6 card. 6 card. Ada 4 card. Ini bukan ada 4 card. Ini ada card nombor 4. Nombor 4. So, you have to put like that. Nombor 9 punya card. Dia bukan bilangan. Okay, so don't salah pergi letak dot, tak letak dot. Kalau tak letak dot is what? What's the meaning of kalau you tak letak dot? Maksud dia apa? Bilangan is called the number of. The total number of people in E. The total number of card in M. Like that. Okay, let's go to the next one. Syam. Okay. Hitungkan kebarangkalian memilih peristiwa M atau E. Ini tu padam boleh ya? Let's padam. Sebenarnya dekat sini ada some formula one. Okay, there's one formula that if you can remember lah better remember lah. Okay, when they say atau, we say M atau E. This is the atau, union. We are using kesatuan. Formula ini tidak diberi dalam korang punya formula page kalau cikgu tak silap. Rasa tak bagi. Okay, so kalau you nak kebarangkalian untuk this question, you see? There's a formula. You ambil your M, lepas tu you tambah dengan the PE pula. You tambah dua-dua. No, huruf ni you tambah. This is the formula. Those of you at maths, you will know lah. Padam Then you kena tolak dengan kebarangkalian untuk yang sama. This is called persilangan. It's called intersection. Nama lain, apa yang sama. Tadi kita ada lukis. Cikgu lukis lagi sekali. Yang ni M, yang ni E. Just now yang sama nombor 6. Kat sini ada 3 dengan 9, yang ni 4, yang ni 8, yang kat luar yang ni 5. Korang boleh bagi tahu saya tak? Apakah dia punya kebarangkalian or probability of M?
What is the probability of M? What is probability, teacher? I really don't know. Okay, so I tell you, it's very easy je. You just put apa yang you nak dengan total. So, cikgu, saya nak M over total. Tengok M dia. Ada berapa number? How many number there? 1, 2, 3. Ada berapa nombor? 3. Okay, so 3. So, 3 per total semua ada berapa nombor? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 nombor, cikgu. So, we put that 6. So, you just letak je dalam korang punya formula tu. 3/6, kan? Plus. Okay, what is PE? Maksud dia kebarangkalian E. So, you put apa yang you nak bahagi dengan total. Apa yang you nak kat sini. Tengok yang E dia. Ada berapa nombor? Got 3 out of the total is 6. So, also 3/6, teacher. Okay. Settle kan? Okay, now. What is the number of probability for M intersect with the E? Apa yang sama, guys? Kat mana sama? This one, teacher. Ada satu je. Ada satu saja. 1 per total 6. Guna your calculator bagi jawapan. Itu jawapan dia. Give me answer. Quick. Give me answer. Syahira, ya. Oh, soalan akan cakap dia unsur atau bilangan. So, jawapan dah dapat. Tengok. Sekejap, cikgu check. 5/6. Okey, 5/6. Okey, kalau orang kata kalau done, you just darab, Akilah. Kalau done is just darab. But I don't have a question here about done. Maybe we see. Later maybe ada kalau cikgu tak silap. Okay, dah boleh screenshot? Kalau dah. Done. Okay, done. Usually darab, right? Okay, for this kind of question, atau we usually plus. But when they say done, then we usually darab. Okay? Those of you are asking, Kenapa kena tolak dengan 1/6? It's actually a formula, but I can explain lah. Kenapa macam tu. Korang tengok. Tengok Ni. Dengan ni. Kalau cikgu ambil this entire thing. Lepas tu cikgu pergi ambil this entire thing. Saya pergi tambah dia orang tau. Berapa kali cikgu tambah yang kat tengah? Cuba fikir lagi sekali. Saya ambil semua total ni. Saya pergi tambah this total. How many times did I take the center to plus? Do you realize that? Do you know what I'm talking about or not? No. Yes, no? Yes, no? Okay, just say for example. Abu, Ali, Atu. Okay? Saya ambil 3 orang ni. Saya tambahkan dia lah. Lepas tu saya ambil lagi satu. Yang lagi satu pun Atu juga. Atu, Amy dengan Aziz. Bagi tahu saya berapa kali saya pergi tambah Atu tu. Kita ada berapa Atu je? Kita ada 1 Atu je. Takkanlah nak ambil 2 Atu. Mana ada 2 Atu? Hanya ada 1 Atu saja. Tapi diorang bergabung. So that's why kita kena tolak dia kat tengah tu. One time kita kena tolakkan dia. Sebab dia overlap. Korang tahu overlap tu tak? Ada 2. Okay? So that's the meaning. Okay, now let's go to the next one. Wow, cukai. Maybe you can screenshot first before I conteng lah, Danish. Danish okay? Dia pergi toilet, kesian dia. I'm back. Tengah busy. You boleh fokus tak, Danish? Boleh, don't worry. Okay. Mencabar cikgu cukai. A bit lah. The problem dengan cukai kat sini is actually, dia sama macam insurance. Dia tak susah. Serious, to be honest, dia tak susah. Tapi in this question, right, ramai orang yang dia macam stuck. You tahu stuck dekat mana? Ramai orang stuck kat sini. Apa benda tu? What is that? Why am I zooming? Orang stuck kat sini. Nisbah. Do you remember that I told you in the beginning of the paper, kalau you tengok betul-betul, cikgu kata apa kat sini? Tingkatan 1, dia akan tahu konsep nisbah because dia akan terapkan dalam bab lain.
You must know the ratio concept. If not, then you'll be stuck. Even though you dah belajar banyak gila cukai, tapi suddenly nisbah you tak tahu, macam mana kita nak dapatkan jawapan terakhir dia? That's the reason. Okay, so now I need to explain to you the concept of cukai dulu. Okay, concept of cukai. Okay, everybody. This is cukai bersama. Kalau cikgu tak silap, sekejap kita tengok. Dah, cukai bersama. Korang selalu buat macam latihan ke apa, selalunya cukai yang asing. Cukai dia asing, husband bayar husband punya, wife bayar wife punya. Yang tu is just separate. Tapi kalau ni isteri dengan suami dia bayar together, dia nak campur gaji dia orang. First thing, korang kena faham something. Bila you dapat salary kan, if you talking about you getting your pendapatan, okay, kamu punya gaji lah. Okay. Gaji ni belum lagi boleh dicukai. Belum lagi boleh dicukai. This is the gaji asal yang that you get. You have to, yang ni dia tak boleh cukai lagi. Tak boleh dikenakan cukai lagi. Maksudnya government tak boleh charge kita lagi. Dari gaji ini, saya akan tolak banyak benda. Okay, saya kena tolak banyak benda. 2 benda saya kena tolak. One is called pengecualian cukai. Okay, we call it the cukai exemption one. If those of you don't know what is exemption punya cukai, is called donation. Anything yang dia kata donate kepada perpustakaan, donate kepada kebudayaan negara ke, dia boleh tolak. Kita boleh tolakkan dia. Okay, dan kita adalah pelepasan. Pelepasan, kita panggil dia relief. Tax relief. This relief, dia akan bagi. So, you no need to hafal. No need to hafal. Dia akan bagi korang table already. You just need to know apa nak tolak. So, you boleh tolak macam tu. Bila you dah tolak, barulah you akan dapat, kita panggil pendapatan yang bercukai. Faham tak? Then only we will get the chargeable income. You understand the meaning now? Okay, if you understand, I nak tanya di soalan Korang tengok dah soalan. Yogis, repeat lah. This is your original salary. You cannot be charged by the government yet. Government cannot charge you yet any of the cukai. Tax. Dia tak boleh tax kamu. You kena tolak dengan 2 things. Donation. Kalau you donate kat orang, you boleh tolak. Kalau you nak relief kepada semua ni, boleh tolak. Tolak. Baru you dapat the last part called pendapatan bercukai. This pendapatan bercukai boleh akan dan dikenakan tax daripada government. Maksudnya government nak duit dari kita. Untuk buat dia punya bangunan ke, buat jalan ke, nak bayar apa ke kan. Dia akan dapat duit dari kita lah. Okay, sekarang you tengok the story. See carefully First you kena tahu is cukai yang sama is together one, you know. It's called joint tax. They join together. Then the next thing you want to know is this. Jumlah pendapatan bercukai sebanyak 129300. What is the meaning of pendapatan bercukai? Is it the original cukai? Original gaji atau bukan? Letak dalam chat. Kejap cikgu nak. Mana saya punya ni? Hilang. Okay. Total of what? Not the original. Thank you. Kejap Everybody tengok betul-betul. Chargeable income is they already minus tax exemption dengan tax relief tu. Dia sebenarnya dekat mana? Yang kita dapat ni, this one is this one. You understand or not? See the question, kan tak? Wait, I kecilkan betul-betul for everybody can see. Oh, so Miss dia dah tolak dapat dia ni. Yes. Sekarang, saya nak tanya, macam mana nak dapat jawapan yang asal balik? That's the question.
Hitungkan pendapatan tahunan Encik Azizi. Maksud dia nak tahu gaji asal dia sebenarnya berapa sebelum saya pergi tolak semua. So guys, kalau you ke bawah, you tolak. Kalau you nak naik atas balik, korang buat apa? Kalau ke bawah tolak, naik atas buat apa? Tambah semua balik. Semua yang korang tolak tadi kena tambah balik. Faham? Okay. Kena screenshot the nota. Sebab nota ni penting. Tak payah nak tengok buku rujukan, buku teks yang tebal. Just tengok the nota. Okay, can screenshot and download. Thank you so much to Danish. Sampai hari ni dia Dan berkhidmat. Sampai hari ni Danish berkhidmat. Nanti lastly. kena intro muka lepas ending tu. Alamak. Alamak. Okay, so sekarang kita nak buat the calculation. Kita nak tambah semua ke nak tolak semua? Tengok. Kena tambah semua balik. Okay, let's tambah. Nak tambah apa? Kita tengok. Just now was 129300, right? Okay, kita kena tambah apa dulu? Tadi saya kata dia akan tolak dua benda. Just now, I said they need to tolak two things. What was it? Tax exemption, which is pengecualian. Pengecualian is all the derma-derma. Did they derma anything here? Tak ada. Cikgu dia tak ada derma apa-apa. Zakat tu bukan. Zakat tu nanti. That one is rebat. Okay, this one. Pelepasan. They minus the pelepasan. Sekarang kena tambah balik. Okay, pelepasan. Jom kita tambah. Tambah balik pelepasan untuk the first one. A lot of students do this. 9,000 plus 9,000. Tambah balik. Salah. Saya kata dia buat apa tadi? Cukai bersama. We call it what? The joint tax. When you join together, there is a song called In To Become One. I need some love. Oh, I don't know whether you know Spice Girl kata. Spice Girl, korang tahu? Spice Girl. To become one. guys, tu dah jadi satu. Maksud dia you kena tolak untuk seorang je. For individu, I'm talking about individu So jangan pergi tolak dua orang, dia dah join dah. Okay, dia dah join dah. Muhammad, nanti saya bagi tahu yang tu. Okay, 9,000 tolak. Sekarang kita tambah balik. Tambah lagi. Tadi dia pergi tolak dua ni tau. Dua ni total berapa untuk perubatan ibu bapa dia? Let's count. This plus this. Dapat berapa? 3,000. Berapa had dia? Oh, maksimum 5,000. Dia guna berapa je? 3,000. Okey, boleh. Tambah 3,000. Okey, tambah lagi. Dua ni pula. Kita dapat berapa kat tu? 5,300. Dia guna 2,300 tapi had dia 7,000. Boleh lah. Tambah balik. Okay, now next one. This one what you get? 3,400. Ui. Dia guna 3,400 tapi had dia berapa je korang tengok? Teacher, dia guna 3,400 tapi had untuk kita nak tolak-tolak tu hanya tu 3,000 saja. So, berapa yang saya kena tambah balik? Is it kena tambah balik 3,400 ke 3,000 yang saya kena tambah balik? Yes, ini tak boleh lah sebab kena guna had. The maximum amount that I can deduct is only 3,000. Only 3,000. Okay. So now, kita jangan ambil this Okay. Yes, Yuri. Kalau yang lain, husband and wife boleh tolak dua-dua. Only individu sahaja seorang. Okay, now kita tengok gaya hidup. Gaya hidup 2,400. Boleh ke kita tambah balik? Boleh. Sebab had dia 2,500. Okay. Yang ni, wow. 11,000 guys. Dia guna 11,000 tapi had untuk kita tambah balik berapa je? Maksimum hanya 8,000. So tambah balik 8,000. Okay. Can I? Okay, now go to the next one. Is there anything that we need to add on some more or no need? Do we need to add on the zakat? Kena ke tak payah? You cuba fikir. Untuk yang zakat ni, zakat, you can see the zakat or not? Wait, let me highlight. Kena ke kita tambah dengan zakat?
Okey, ada yang kata tak payah, ada yang kata kena. Tak payah. Tak payah. Zakat is only deducted after you calculate your income tax. You kena kira dulu sampai amount of the tax you need to pay to the government. Contoh, you kena bayar RM2,000. Dekat RM2,000 tu baru dia rebat. We call rebate. Then you minus with the 1,200. At the end, you understand? So yang ni bukan the end. Ini baru ke atas sahaja. Kita belum pun calculate any cukai. We only calculating the pendapatan bercukai. Haven't even calculate the cukai. So no need to add. So now you tell me your answer. Can you give me the answer total up for me, please? Thank you. Okay, Haris, thank you. 160000. Okay. Izul adalah individu ada tapi hanya seorang je. Sebab dia orang join. Dia orang bersama, so dia orang boleh tolak seorang je. Okay, so we got this, right? Ini ialah total gaji sebenar untuk suami isteri. Understand? Untuk suami isteri gaji sebenar. Problem dekat soalan ini adalah dia asking not for the wife. Dia asking for Encik Azizi. See or not? Dia bagi dia, okay, Azizi dengan isteri. Azizi 3, isteri 2. Wait, how to count the ratio if you don't know? This is how we count. I'm going to tell you guys something. This is, imagine kena faham konsep. Kejap. Okay, again. Azizi ialah 3 kotak kosong. Boleh ingat? Isteri pula 2 kotak kosong. Itu maksud nisbah. Dalam ni ada duit. Duit yang sama. Total semua ni ada 160,000. That's the concept. You need to understand the concept. Then no need to hafal a lot of things. Concept of nisbah is just a 3 box and 2 box. And total is RM160000. Now I want to know, 1 box got how much? 1 kotak ada berapa ringgit? Korang buat apa? Tambah, tolak, darab, bahagi je. Ikut 4 ni je. Kalau nak satu per kotak, 1 bahagi. Divide by how many? 5. Divide for me, what do you get? Inside 1 box, how much is it? 32,000. Okay, everybody got 32,000. Do you know that this is 3200, 32000, 32000, 32000, 32000. So Azizi ada berapa? Dia ada 3 kotak dan dalam kotak tu ada 32,000. Berapa ringgit yang dia ada? 96,000. Itu jawapan untuk gaji dia. Can you understand the concept? That's why we always say, right, maths kan, the concept. Apa benda concept this one? This is the example. So we don't need to hafal so many things. Can understand? Okay, I'm done already with Azizi. Cikgu, kalau saya nak tahu isteri dia dapat berapa gaji? Isteri dia ada 2 kotak. 2 kotak penuh dengan duit 32,000. 1 kotak 32,000. 1 lagi kotak 32,000. Tambah je lah. Ataupun nak darab 2. Pun boleh juga. Dapat isteri dia. So you get 64,000. Zakat tak perlu. Zakat tak ada kaitan langsung. Dia bagi korang kat sini untuk salah je. Untuk bagi kita salah. Okay? Joint tax ni bagus ke tak? No. Tak bagus. Sorry to say. The reality kalau dia tanya, adakah dia bagus untuk joint ataupun separate? Separate. Kalau korang next time kahwin dengan isteri ke, dengan suami ke kan, jangan buat tax bercukai bersama. Rugi. You do separate. Sebab you boleh bayar cukai lebih rendah. Faham? Dia lagi mahal. Cukai yang bersama dia lagi mahal. Imagine
Kalau separate, you boleh tolak 9,000. Yang ni pun boleh tolak 9,000. Betul? Yang ni, kalau join, seorang je boleh tolak 9,000. Faham? Ini tak boleh tolak. And then ada banyak lagi lah. Tapi just remember, separate is better. Cheaper. Okay, let's go. Danish, saya nampak kamu tadi? Sudah hilang. Okay, now kita tengok the next one. Jangan kahwin terus lah. Jangan. Kita perlukan warga muda ni. So, kena lebih anak. Okay. Let's go to the next one. Okay. Wui, panjangnya. Ni cukai lagi. Oh. 3 markah. 3 markah. Wow. 3 markah. Ini section B ni. Focus on your paper 2 because banyak gila markah. Macam mana korang belajar untuk paper 2 korang? Ada bagi tahu korang tadi? How to study for paper 2? Baca soalan. Serious guys. Tengok jawapan. Tak perlu pergi buat satu-satu. No need to do already. No time. You have to see all the question. Tengok soalan, tengok jawapan. Tengok soalan, tengok jawapan. Okay, macam mana? Tengok soalan, tengok jawapan. Tengok soalan, tengok jawapan. You boleh buat 1,000 soalan malam ni kot. I tak tahulah. Maybe 100 cukup lah tu. Okay. Now, go to the next one. B. Kita nak cari dia punya macam mana nak bayar cukai. Calculate the total income tax. Okay, ladies and gentlemen. Now we can talk about the zakat. They want the income tax. So how do we do this? I want to show you first. Tengok atas. Berapakah dia punya gaji bercukai tadi? Alamak. Okay, kejap. Kenapa tak boleh tekan? Okay. Pendapatan bercukai is 129,300. Everybody focus on here. 129,300. 129,300. 129,300. 129,300. This is the chargeable income yang kita dah tolak dengan pengecualian and pelepasan. We already minus with exemption and the relief. Dah tolak. Okay, now kita tengok this one. 129,300. Where? Look at this. No need to hafal one. Dia akan bagi kita dia punya jadual. Where is the 129,300? This one memang dah tak. Cancel terus dengan pensel korang. Tak payah tengok lah. Pening kepala. So, you nampak. Oh, dekat sini cikgu. Okay, so dengar saya punya cara untuk explain ni. 1,000 yang pertama kena bayar this amount. This is the one to pay. You understand not? If you don't understand, I'm going to explain to you. This amount, dia akan kena charge. Kena charge. I charge you. Okay, I charge you. Macam bill lah, kena bill. 129,300, you tolak dengan 100,000. Yang 100,000 ni, kamu kena bayar kepada government. Okay. RM 10,900, you know. That is the meaning. Okay, that is the meaning. Hard copy for the question. Maybe after the ending, you stay until the end, I'll give you all. Okay. Bayar government 10,900. Baki dia tinggal this amount. 29,300 tu macam mana cikgu? This amount akan dikenakan this rate. Tengok tu. The next 150 tu, the next yang berikutnya kena bayar 24%. So you buat apa? 24%. 24 per 100 darab dengan 29,300. That's all. Macam you buat sekolah rendah dulu. You per 100 darab dengan amount dia. So the answer we get here ialah berapa? Cuba kira. Kira kan? Korang kena tulis bersama dengan saya. Kalau tengok saya yang muka cantik ni je, tak boleh. Korang kena tulis. Kalau tak nanti lupa. Okay, thank you. 7,032, correct? Afrina, you have no idea government dapat berapa banyak duit. Okay, don't talk about 1MDB sama. Okay, never mind. That one is different story. Next time we story. Now, this one, total up. Inilah dia kena bayar kepada government. Setiap tahun. Saya pun takut tau setiap tahun. Kena bayar tax. I takut. Serius I takut.
Sebab dia akan bagi tahu saya kena bayar berapa-berapa. Woi. Boleh bayar untuk kereta ke, kereta Myvi baru ke. Ha. But then we have to pay the government. Okay. Now, dekat sini kan dia kena tax. Betul? Okay. Dengar. Bila you dah kena tax, orang Melayu Muslim. Bila korang kena bayar tax nanti kan, contoh korang kena bayar banyak tax dia kan, korang boleh opt to pay zakat and fitrah. So dekat sini korang nampak tak dia bayar zakat berapa? 1,200. See? Lepas tu you boleh tolak. Oh, saya kena bayar 17,932, right? But then I can tolak with my zakat. At least you boleh buat baik. Jap. Saya salah tengok. Zakat dia ada untuk setahun ke atau sebulan? Tengok soalan. Membayar zakat 1,200 untuk pusat pungutan zakat pada tahun tersebut. Oh, masing-masing. Ada this one, nampak? Masing-masing is called each of them. So, seorang 1,200, lagi seorang 1,200. Isteri dan suami. Boleh tolak lagi? So, total kena bayar 15532. Dapat tak ni? Ini yang kena bayar kepada government. Kalau korang lagi baik, you bayar zakat lah lebih. 5,000. Tolak 5,000. Okay? Tapi bayar government is also good. If not, where you get the hospital? Where you get university? Where you get your jalan raya? Where you get your bangunan? Where you got all these beautiful places? Daripada duit rakyat. Okay, so that is the answer. Boleh screenshot. Cara Cikgu Debbie buat actually very senang je kan? Kalau korang tengok macam sekolah rendah punya jalan kerja. Isn't it? Try to think about it. Isn't it like sekolah rendah punya? Plus and minus only, right? Times and divide. Okay. Dia akan bagi tahu Adrian, if dia kata setahun. Kalau dia kata sebulan bayar zakat, usually dia bayar zakat setahun sekali. Okay. Ariana, kalau pendapatan bercukai less than 35K, dia akan dapat rebate kan? Berapa rebate yang dia akan dapat korang? Korang ingat tak? Berapa rebate yang dia boleh dapat? RM400 if your gaji is so rendah until like 35,000 only. After dah didak pun 35,000. Dia dapat rebate 400. Okay, anyways, I will not go into this more. I'm going to go to the last question. C. Tengok. So, untuk setiap cukai tax kan yang dia kena bayar adalah 15532. 15532. Okay, banyak oh. Okay. Tengok, setiap bulan gaji mereka masing-masing dipotong 200 dengan, okay, ni maybe I tak tahu siapa, dia punya lelaki ke perempuan ni. Sebab dia tak bagi tahu nama dia. Tak apalah. RM200 untuk setahun ke sebulan? Try to think. Setiap bulan. 1 tahun ada berapa bulan? So, January bayar 200, February bayar 200, sampai Disember dah total berapa ringgit? 2400. 2,400. The other one, dia pun bayar 230 untuk 12 bulan. So, total kita dapat 2,760. Cuba totalkan jumlah yang telah dibayar oleh PCB. Meaning, every month you already paying the government, you know. Every month you dah bayar government. Sebab government takut kalau you bayar 15,000 macam tu, ada duit tak nak bayar? Tiba-tiba one shot. One shot you pay 15,000, got money or not? So dia kata, lebih baik kita buat bulanan. Every month you bayar, every month you bayar. So total, totalkan. Dapat berapa? $5,160. Okay, thank you. 5,160. Korang, berapa yang dia kena bayar tu? Untuk cukai, dia kena bayar RM15532. Cukup ke dia bayar? Dia bayar 166 ni je yang telah bayar. So, berapa lagi yang baki lagi yang belum bayar? So, now the question is, do they have to pay the balance? Atau dia orang dah bayar semua? Ke ada yang belum dibayar? Ada balance dia. Yes, ya. Yeah. Perlu bayar.
baki RM10,372 kerana PCB-nya tidak mencukupi. The answer is not sufficient. The deduction is not sufficient. So yes, they have to pay the balance. Because it is not sufficient. Understand? Done. Okay, PCB. Settle. So far so good. Are you all still alive there? We are already 1 hour. Are you all still alive? If you are alive, let me know in the chat box. I'm alive. Okay, I'm alive. Now, I'm going to skip a few question dulu sebab I nak guna phone nanti untuk tunjuk korang macam mana nak buat. Saya akan buat yang ni tau. In a while. One. Okay, I nak buat yang ni dulu. Yang mana saya guna komputer ni, I nak buat dulu. Sekejap Yang ni nanti. Okay, yang ni. Screenshot dulu, Danish. Nanti please check my Insta story, okay? Insta story. So that I can put the link to the recording. I want to upload lah sebab ramai yang tak dapat masuk tadi. Because cikgu punya Zoom maximum 500. Tapi now, hilang apa story dia? Tak, Insta story nanti saya akan bagi link untuk recording untuk korang tengok balik kalau tertinggal. Okay, now kita tengok. This one is called prisma. Isi padu prisma, kena tahu, ambil dia punya luas. This is form 2. All this chapter is the one that I told you guys is important. Ambil luas trapezium dulu. Ambil luas the trapezium. 1/2 darab dengan garis lari. Okay, ni jawapan dia ialah 8. Yang ni bawah dia adalah 12. So, ambil 8 tambah 12. Ni formula, right? Darab dengan tinggi. This is tinggi. Tinggi is H. Okay, now prisma. There is one more here dekat belakang. Ini prisma. Nampak? Dekat belakang ada lagi, cikgu. Okay, so panjang dia 14 cm, right? Ini panjang dia, right? You kena darab dengan 14. Ini formula prisma. Formula untuk the volume of a prism. Okay? Now, let's go to the next one. Equals to, jawapan dia bagi kat sini berapa? Isi padu bagi bongkak emas tersebut adalah 1029. Okay, so now you have to calculate formula, guys. Ambil yang warna kuning ni, calculate for me semua ni dapat berapa? Cepat. 7.35. Everybody got 7.35? No, I want the yellow color ni. The yellow color only. Is it 140? Hello? Okay, 140 times H equals to 1029. What is H? 1029 bahagi 140. Ini pindah sebelah, bahagi. Jawapan baru dapat jawapan Haris tadi. Okay, good. We already got the answer for H. Settle. So, this one H dah dapat 7.35. Done. Ni, jalan kerja dah ada. Find the H. Tengok, cari nilai H dah dapat. Senang. Okay, CM. Danish kesian dia. Okay, now kita tengok the next one. Okay, this one is actually pretty easy. Tapi ramai orang tak boleh buat. The reason is because, cuba tengok. Tadi kan, kita dah buat this entire thing just now. The isi padu was 1029, right? This is the volume. Dia akan buat apa? Dia akan lebur. Tengok the question, dia akan lebur, they will melt it. And they will make into a cube tau. A cube. Cube. Banyak. Tapi saya tahu ke ada berapa bilangan kubus yang dia dibuat? Do we know how many cube? I don't know. Do you know? I don't know. Okay, Yazid, sorry lah. I need to remind myself not to be too fast. Okay. So now, 1029 kita lebur. Okay. Ada berapa bilangan kat sini? Saya tak tahu. Tapi apa yang saya tahu?
Saya tahu yang kubus dia, sisi dia 7, 7, 7. Ha. Apa maksud dia 7, 7, 7? Sebab dia sama semua kubus. Volume. Panjang darab, lebar darab, tinggi. Jawapan korang berapa? Cepatlah tekan, jangan tertidur pula. What's your answer? 7 times 7 times 7. 3, 4, 3. Correct? Boeing 777. Okay. 3, 4, 3. So you tahu yang this is 3, 4, 3. 3, 4, 3. 3, 4, 3. 3, 4, 3. 3, 4, 3. 3, 4, 3. Ada berapa 3, 4, 3 yang saya boleh dapat? Mana saya punya screen? Ada berapa 3, 4, 3 yang saya boleh dapat? Saya kena buat apa? Tambah, tolak, darab, bahagi. Just divide. Your answer. 3. 3 je. Cikgu, saya dapat 3 je, cikgu. Dapatlah 3 je. Sebab you kena bahagi je. Boleh faham konsep ni tak? Okay, Boleh ya? Siapa boleh? Siapa tak boleh? Boleh, boleh, boleh. Okay. Now, go to number 8. Screenshot jap. Apa dia? Screenshot the answer. Okay, jap. Siapa tak tahu IG saya dekat mana-mana pun nama Cikgu Debbie je. So, you can see my face there also. So, everywhere you can find me. YouTube lah, Facebook lah, TikTok, all same name. Yeah, then my website also is cikgudebbie.com. Website pun sama je. Thank God nobody name Cikgu Debbie. Ada tak? Alright. Soalan A. Okay. Why the cube is 7? Is it a syllabus? Apa dia soalan A? Okay, ada yang tanya saya, kenapa dia 7? Sebab soalan kata 7. Tengok. Kubus yang sama panjang sisi 7. All these 7. That's the meaning, Arif. Itu maksud dia. Kubus sama panjang semua 7. Okay, now kita tengok ini. Bacakan Danish. Malaslah dengar suara saya je. Suraya bekerja sebagai... Suraya bekerja lain. secara sambilan. Buat suara lain. Suara lain? Suara siapa? Buat suara perempuan ke lelaki ke. Garam. Suraya bekerja secara sambilan sebagai seorang tutor dan pembantu gerai. Kadar bayaran yang diterima sebagai tutor ialah RM20 sejam. Undan sebagai pembantu gerai ialah RM12 sejam. Dia memperuntukkan 36 jam seminggu untuk kerja sambilannya dan jumlah bayaran yang diterima ialah RM560. Dia bekerja selama X jam sebagai tutor dan Y jam sebagai pembantu gerai seminggu. Dengan menggunakan kaedah matrices, cari nilai bagi X dan nilai bagi Y. Okey. Doraemon, boleh tak bagi saya roti? Saya nak SPM dah esok. Boleh. Ada orang kata, your suara like Doraemon. Okay, now kita tengok kat sini. But nice lah. Diorang dah terbangun dah. Okay. This is the important part untuk korang punya SPM. Please be bersedia. Bersedia and get ready. Your kertas 2, right? Ada yang panjang. Kalau ada yang panjang, you kena fahamkan and you kena keluarkan persamaan. Must. Kalau tak, yang lain dapat kosong. Persamaan kena tahu keluarkan. So now how to keluarkan, kita tengok. Suraya bekerja sebagai sambilan seorang tutor dan pembantu gerai. Okay, now kita tengok untuk tutor. 1 jam RM20. 1 jam tau. Kalau dia kerja 4 jam, korang buat apa? 20 darab 4. Kalau saya kerja 5 jam, 20 darab 5. Kalau saya kerja X jam, 20 darab X. Betul tak? Okay? 20 darab X. So now kita tengok kat sini. Saya akan kata dia bekerja selama X jam sebagai tutor. So berapa ringgit yang dia dapat? RM20 sejam tapi dia bekerja X jam. 20X lah kan? Everybody faham? Okay, now the next one. RM12 untuk pembantu gerai. RM12 untuk sejam. If I do 4 hours, what you have to do? 12 times 4. If I do 10 hours, what do I do? 12 times 10. If I do Y hours, 12 times Y. So it will become 12Y.
Bila you tambah, you akan dapat total amount gaji yang dia dapat. Berapakah jumlah gaji yang dia terima? 560. So, I nak suggest korang unit-unit jangan letak lah. So, I letak 560. Settle one. This one important. If salah, right? Sorry ya, the entire 5 marks is gone. You have to be careful. Okay, now we go to the next one. Next one is the second. They always got 2. Dia selalu ada 2. Selalu ada 2 untuk maths. At maths, I tahu korang ada 3. Tapi ada 2 saja untuk matematik. Okay, now untuk yang ni. Dia kata 36 jam cikgu dia kerja. Okay, maksud dia apa? Berapa jam dia kerja untuk jadi tutor? Tak tahu. X. Berapa jam dia guna untuk kerja sebagai pembantu gerai? Tak tahu. Dia kata Y. Jumlah dia 36 jam. Dah lah. Yes. You must know how to do this. That's why cikgu kan cakap apa tadi? Lepas korang nak buat revision nanti, korang buat apa je? Baca soalan, tengok cara jawapan dia. Korang tak payah nak perah otak nak cari jawapan. No need already. Too late for that. Too late to do on your own. You have to tengok jawapan already. Okay? 560 is the bayaran, the payment. This is the payment, the RM, up here. Do you understand? That's the payment. This is the bilangan jam. So now we already got 2. 20x plus 12y equals to 560. And then x plus y equals to 36. Okay, everybody I nak bagi tahu markah dia. Kalau you dapat 2 ni kan, baru dapat 1 markah. At least ada 1 markah dah. Kan lah? At least ada 1 markah dah. Now, Mugilan, you see back the recording later. Okay, now we go to the next one. Kaedah matrix, what we have to do? 20, 12. Korang tahu letak ni 1, ini pun 1. So letak X dan Y. That equals to 5, 6, 0 and 36. Tak payah lukis perkataan. No need to write word-word semua tak payah. Tak payah. So now kita just masukkan macam ni saja. Now X dengan Y sama dengan. Okay, dekat belah sini, kalau korang tak tahu buat, korang dekat formula page ni, kan, korang ada formula page kan? Kita scroll ke bawah. Saya akan tunjuk kat mana boleh cari. Dekat sini. Yang cikgu pangkar ni, tak tahu pangkar buat apa. This one. This is the matrix yang korang akan guna untuk kira-kira nanti. 1 per ada baca. I call it ada tolak baca. AD tolak BC. Lepas tu DA negatif B negatif C. Macam tu. Okay, ada kat situ. Now, kita tengok kat sini. Tadi formula dia apa? AD tolak BC bracket DA minus B minus C kan? Kat mana ABCD tu? Dekat sini. This is the A, this is the B, this is the C, this is the D. Masukkan sahaja. 1 over A, 20. D, 1 tolak B, 12. C, 1. Bracket. D dengan A tu terbalik. So, saya yang ni pun saya terbalikkan. 1 and 20. Yang ni, kalau ni positif, dia jadi negatif 12. Kalau ni positif 1, dia jadi negatif 1. Kalau dia negatif 12, yang ni jadi positif 12. Faham? Sekarang kita letak kat sini. 560, 36. Boleh? Okey. Yaris okey tak semua? Boleh faham cikgu sekarang? Okay, now kita tengok the next one. 1 over berapa ni? 20 tolak dengan 12. Kita dapat 8. Okay. Sekarang ada problem kat sini. This one you boleh guna calculator ataupun saya guna cara yang biasa saja. I'm just going to do manually. So, I'm going to teach you how to do manual. Yang ni yang first kan? First, cikgu akan letak dekat bawah. Yang second ni, cikgu letak kat atas. Dia punya bentuk tu memang selalu saya buat macam tu. Is it 30 or 36? 36 36. Okay. So far okay ya? Now, buat line, lepas tu buat line. Dekat sini, this answer, tengok ya. You have to focus on this and this. Ambil the first and the first. Baru-baru ni cikgu baru buat satu post kan about darab benda ni. Ada kat situ juga. 1 times 560
Yang kedua dengan kedua you darab juga. Then tambah. Can you give me answer here cepat-cepat? The next one yang kat sini, cikgu ambil yang kat bawah dengan kat atas ni, cikgu buat benda sama. First and first, kita darab. And then second, kita darab. Then tambah. Darab 36. Okay, what's the first answer? You dapat dah. 1 to 8. Yang bawah? 160. Thank you. 1 to 8, 160. So jawapan dia 1 to 8, 160 . Can screenshot this one Danish. Sebab I nak pergi belah kiri. Done. Okay, done. Now go to this one. Jangan lupa 1 to 8, 160. Okay, this one I want you all to make sure you all know. Sebab yang ni jangan hilang markah. 1/8 darab 1 to 8. 1/8 darab dengan 160. Dia kena darab dalam and darab dalam. So, you akan dapat jawapan. You akan dapat jawapan berapa? 16 dengan 20. Tadi ramai dapat jawapan. Hebat. Okay. Ramai orang dekat exam kan. Korang pergi biar dia macam ni. Suddenly X, oh dah settle. Ten. Dah. Silap besar. Silap besar. Dekat sini korang akan dapat 1 markah. Tapi kan, kalau you buat X is 16 and Y is 20, you get another 2 mark. Which one you want? You mustlah keluarkan please keluarkan dia Jangan biar macam tu. Your jawapan terakhir mesti dikeluarkan dia and done. Settle. Boleh screenshot. Okay, siapa yang nak guna calculator boleh. Asalkan you got this one enough already. Yeah, asalkan you got that one enough already. So basically, right, they will do this. 1 mark here. Tengok Then 1 mark here. 1 mark after you dah tukar. 3, then 4 and 5. Tapi kalau kamu tak ada benda ni, kamu akan dapat sini 1 markah sahaja. Tak ada 2 markah. You hilang 1 markah. So X 16, 1 mark. Then Y is 20, 1 more mark. Okay? No need, guys. Kertas 1, kertas 2. Kalau korang pandai guna calculator, guna je lah calculator. This one tak ada markah pun. Markah jalan kerja tak ada. Tak ada. Okay? Teacher, if we finish all the question but we only do the marks. The answer saja. Oh. Bahaya Contoh, okay. I bagi tahu korang satu secret Contoh kan. Yang ni semua korang tak buat. Korang dapat 2 ni kan. You rasa cikgu tu nak bagi markah tak? Reason why? Tiru. Tiru tengah tiru tu. Tapi, kalau you bagi, yang ni semua you tak bagi, tapi you bagi ni je. Dapat markah tak? Dapat. See not? It depends lah. Dia ada macam, if I'm not mistaken right, if dia kata ada jawapan saja, tidak diterima tanpa jalan kerja. Okay? Now we go to the next one. Yang ni saya akan buat in 5 minutes. 5 minutes later, I'm going to do all the lukisan-lukisan one. Okay, ni pun lukisan. Saya akan buat nanti dengan korang. Okay, let's habiskan the few things yang tak perlu nak lukis ni. Okay, ini adalah sukatan serahkan data and dia memang keluar every year. So whatever topic that I told you today, please go and look at all the questions. Okay. If we give you stem and leaf. Stem and leaf tu bermaksud tengok. 5-2. 5-4. 5-5. Itu maksud dia. Okay. Another one. 6 and 0. 6 and 3. 6-5. 6-8. See? You keluarkan dia. 7-1. 7-4. 7-7. So total I got this, you know. Now very easy already. Korang ada formula page. Cikgu, saya nak cari sisihan piawai untuk R sebab ini adalah cafe for R. Sisihan piawai. Formula lupa? Tak apa. Ada dekat sini kat bawah sekali. Sisihan piawai. Here. Or here. Dua-dua ada. Tapi kita nak guna bukan yang tu. Cikgu nak guna yang form 4 punya. Ni form 4 punya.
Ini yang form 4 punya, ini yang form 5 punya. This one. Untuk cari sisihan piawai. Ada Make sure jangan salah ambil. So ambil apa? Square root of the sum of x squared per the n minus the mean squared. What is the meaning of the mean squared? What is the meaning of the x squared? So now we kena buat salah satu. Boleh kita cari yang ni dulu. So mean tu is actually tambah semua. Tambah je semua. Tambah je semua. Korang cuba tambah dengan saya. Cepat. Bahagi dengan bilangan dia. Got how many here? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Give me answer for the mean. This is the mean. 63.9. Everybody got 63.9? Okay. So, I dapatlah 63.9. I tulis. Minus 63.9 squared. Okay. Now, what is the meaning of x squared? Wah, this one kena panjang sikit. You have to take semua yang dekat atas. Tambah dan kuasa 2. Itu maksud dia. Tambah and kuasa 2. Siapa yang tangan memang gempak dan laju kira boleh bagi jawapan yang kita buat ni tak? Lepas tu bahagi dengan ada 10 nombor tadi kan? Kirakan untuk saya. Apakah jawapan dia? Bagi last answer. Who gets? One person get, I give the answer. Quick, quick, quick. You got 41509 over 10 minus with 63.9 squared tau. Lepas tu yang ni kena punca kuasa 2. Thank you Haris and Iman. Okay, dah dapat dah. And Naim. Oh, yes, yes. Now jawapan dia ialah 8.23. That's the answer. 8.23. Okay, ada yang tanya, cikgu nak guna formula form 4 dengan form 5 tu macam mana nak bezakan? Yang form 5 punya, korang masih ingat tak korang ada buat yang ada F tu? Kekerapan. Ini form 5 punya lah. Anything yang ada F tu, form 5. Okay, those of you asking me. Form 4 jarang ada FF. We only use like daun dan stem. Julat antara kuartil, etc. Okay, nah, jom. Kita tengok kat bawah ni. Jika mean untuk S ialah 68.9, mean untuk R tadi kita dapat berapa? Tengok, tadi kat atas tu kita dapat berapa mean untuk yang kat atas ni? Okay, tengok kita nak bezakan. Sisihan piawai is called standard deviation. We got here 8.23 for the R. But what about the S? We got 11.21. Daripada soalan. Cikgu ambil daripada soalan. Sekarang dia tanya, yang manakah mempunyai jualan yang lebih memberangsangkan? Which one will you answer? Which one is better? The S or the R? Okay, a lot of you will say R, which is correct. R, you akan pilih R kerana selalu kita make sure korang faham yang sisihan piawai nilai dia lebih rendah is better. Okay, daripada S. Lebih rendah. Meaning, you know what's the meaning or not? Maksud dia, jualan dia adalah consistent. Consistent. So, we will pick the R because the standard deviation, the value is lower, which is 8.23, than S. The sales is more consistent. Okay. Now, I nak explain something. Do you know what is sisihan piawai or not actually? When you say that is lower is better, you know why or not? Consistent. Maksud dia kan, dia punya mean untuk R tu is 63.9, right? Dan dia punya nilai-nilai sisihan piawai tu dapat 8.23 kan?
Okay, this is average. Ini purata dia. Maksud dekat sini yang dibagi ialah kalau dia punya CCM piawai 8.23, semua jualan dia setiap hari is almost the same. Macam hari ni dia jual 50 roti. Esok 52. Esok 50. Lagi 52. Lagi 50. Lagi 52. So dia sangat consistent. That's the meaning. It's always the same amount. But what is the meaning kalau sisihan piawai dia adalah nilai yang tinggi? Maksud dia tak konsisten tau. Hari Isnin, dia jual nasi lemak 100 nasi lemak. Hari Selasa, tiba-tiba dia jual dengan nyet. Dendeng nyet ke apa, tiba-tiba dia jual 1 million. Apa benda ni? Garu kepala. So, dia punya sisihan piawai akan jadi naik tau. Maksud dia tak konsisten. Lepas tu hari Rabu dah tak ada apa-apa, dia balik ke 90 je. Tiba-tiba ada lagi collaboration. Khamis, dia dapat 100,000 dijual. Can you see or not? Consistent or not? Tak konsisten That's the meaning So kalau rendah dia very consistent. Actually there's one more answer. I just tell you got one more answer. Atau S. Tahu kenapa tak? We are going to finish in a while after I do the drawing thing. Okay, what is S? I will say S is it. Boleh juga. Kenapa? Sebab mean dia lebih tinggi daripada S. Sebab dia lebih jualan. More sales, guys. Look at the mean. Dekat mean untuk S ni, wah tingginya. Maksud dia punya sales tu tinggi. Bukan consistent, tapi tinggi. Understand tak? It's not consistent, tapi dia boleh jual 1 million tiba-tiba. So that is another answer. But I suggest korang dalam exam, just pilih ni je lah. Senang sikit. Okay, pilih itu saja senang sikit. So mana-mana yang relevan akan diberi betul. Mana-mana yang relevan akan diberi betul. Okay, just do one last one dekat sini about kebarangkalian kan. After that, I will do some drawing. Okay, I will do some drawing with you. Okay, this one kebarangkalian. Dia ada kaitan dengan cafe. I need Danish, you quickly read for me the entire thing but do a nice voice. Like not your voice, different voice. Kamariah membuat promosi bagi meningkatkan jualan di kafenya. Bagi setiap pembelian mana-mana daripada 3 minuman latte, black atau mocha, setiap pelanggan layak mendapat 1 pastry percuma sama ada croissant, tart atau scone. Okay dah. Mana suara yang tu? Kamariah membuat promosi bagi meningkat. Okay dah, tak apa lah. Now kita tengok the next one. marah. Latte, black, and mocha. Okay, and then kita ada croissant. Croissant. Orang kata croissant. Imagine you pergi ke luar negara, kata, saya nak beli satu croissant. Croissant. Dia akan macam, excuse me, croissant. Croissant. Okay, anyway. Apa benda lah cikgu cakap ni. Okay, beli latte, black or mocha, you akan dapat croissant, tart and scone. Atau, cikgu akan buat cara jadual. This is how I'm going to do. So, you know what happened? This and this dapat apa? Beli latte, dapat croissant. Beli latte, dapat tart. Beli latte, dapat scone. Mana-mana saya boleh dapat? Beli black, dapat croissant. Black dapat tart. Black dapat scone. Beli mocha dapat croissant. Beli mocha dapat tart. Beli mocha dapat scone. Korang jawapan yang dia nak apa dia? Cuba tengok. Senaraikan ruang sampel untuk gabungan minum dan pastry. What is the list? Sample list. So that's the question. What is the sample list? So how are you going to write? You are going to write like this. The sample list is, the L can be with the C, the L can be with the T, the L can be with the S, the B can be with the C,
The B can be with the T. The B can be with the S. The M can be with the C. See or not? Easy, right? I use kaedah table. Macam mana saya nak tahu nak guna kaedah table atau tidak? Usually, kalau dia tanya listing, remember guys, kalau esok dia tanya ruang sampel, list, senaraikan. Ada dua cara saja. Satu table, lagi satu pokok. Nanti saya bagi tahu apa maksud pokok. Now, table is you do like that. Ada dua benda. Ada berapa benda dia bagi? Ada dua. Satu ialah nak minum, satu lagi ialah dia punya pastry. So, got two things, right? Ada dua benda, right? Okay. Now, you bagi tahu saya jawapan terakhir dulu. Senaraikan semua kesudahan untuk mocha atau scone tidak dipilih. Maksud dia mocha and scone don't pilih. Mocha not and atau scone tidak dipilih. Kalau ada mocha boleh tak? Tek. Kalau ada scone boleh tak? Tek. So, apa-apa yang ada scone, kita tag dia. Kalau ada mocha, kita pun tag dia. So, apa yang jawapan terakhir kita dapat sekarang? Kita dapat only got latte and croissant, latte and, what is that, tart, black and croissant, black and tart. Correct? So, what is the probability? You remember the word probability? Apa yang you nak bahagi dengan total? What do you want? 1, 2, 3, 4. 4 over total. Kat sini ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tell me easy or not? Can screenshot this one? Easy or not? Boleh buat? Korang, bagi tahu saya dalam chat box. Boleh? Easy peasy. Okey, kaedah pokok. Kaedah pokok tahu apa maksud dia? Come. Contoh, pokok, we call it tree, right? You only use if it is something got to do with peristiwa yang bersandar. They are dependent on each other. Maksud dia macam ni. Ada bagi satu balang, dia bagi ada 4 bola biru, 3 bola hijau. Saya ambil tangan saya masuk dalam, saya ambil 1 bola. Lepas tu, saya ambil lagi 1 bola untuk kali kedua. Pernah dengar soalan macam ni kan? Kali pertama ambil 1 bola, kali kedua pun ambil lagi 1 bola dan tidak dikembalikan. Korang nampak tak dekat sini? Ada berapa peristiwa yang berada kat sini? Only one. Only got one event, but they are dependent on each other. It's like, not one event. Dia ada hanya satu situasi, tapi dia bergantung to each other. Contoh saya kecilkan sikit. This is kaedah pokok. Okay. Ini biru, ini hijau. Dekat dalam biru tu ada berapa? 1, 2, 3, 4. 4 per total? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay? Ada berapa hijau? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 per 7. Semua faham? Okay. Now, this is the first take. Bola pertama yang saya ambil. Sekarang nak ambil bola kedua. Ada 2 warna, biru dan hijau. Yang ni pun ada 2 warna, biru dan hijau. Okay, jom kita buat something. Saya akan padam ya. Bila saya ambil, saya padam. Saya punya tangan, ambil dalam. Ambil. Pertama sekali saya ambil warna biru. So, tinggal berapa sekarang? Biru sekarang ada berapa? 3. Per total sekarang ada berapa? Dah ambil 1 dah? Tinggal 6. I see not? Okay, tidak dikembalikan tu maksud dia bersandar. Sebab ada kaitan dengan yang tadi. Dia ada kaitan dengan yang ni. That's why dia pergi tolak 1 dapat 6. Tadi ada 7. Sekarang ada 6. Nampak tak dia connected? Are they dependent on each other? Yes.
Bersandar each other. Okay. So then we continue some more. Again. Ambil yang biru. Ambil biru. First take. Ambil biru. Hilang biru. Sekarang hijau ada berapa? Ini hijau ada berapa? 3/6. See or not? Okay. Kalau dikembalikan, you kena masuk dalam balik. You jangan keluarkan dia. Selalunya tak kembali. Soalan dia suka. Kalau dia kembali tu, you akan dapat jawapan sama. So, dia selalu akan kata tidak dikembalikan. Most of the time lah. Okay. Now, what about kalau saya ambil hijau? Ambil hijau, hilang 1. So, tinggal berapa hijau sekarang? Atau berapa biru? Okey, berapa biru cikgu? Okey, sekarang ada 4 biru per 6. Ada berapa hijau? 2/6. Can understand or not? Okey. Okay, now kalau Cikgu Debbie kata saya nak bola biru dan biru. Biru dan biru. Jangan kecilkan dulu. Jangan kecilkan dulu. Kita belum dapat jawapan pun lagi. Biru and biru guys. Tengok your answer. Biru and biru. So, 4/7 kalau dan you darab. Dapat jawapan. Jawapan kena kecilkan Okay, just say for example, saya nak warna hijau dan okay, I kata macam ni. Saya nak bola yang berlainan warna. What is my answer if I say I want yang berlainan warna? Cikgu saya kalau nak lain warna kan, cikgu saya akan guna yang ni. Tengok. Biru, hijau. Lain warna. Biru dan hijau. Biru 4/7, hijau 3/6 darab. Tapi cikgu yang ni pun ada. Hijau dan biru lain juga. Yes. Hijau dan biru. So letak hijau tu 3/7 darab dengan biru 4/6. Dua-dua tu kena buat apa? Ini atau. So you get your answer. Semua jawapan dapat dekat pokok. Faham? Boleh screenshot this entire thing. I know I'm a bit fast because I'm trying to finish so many questions in 2 hours. So you need to tengok balik. I'm going to download after this to put it up. And then you can repeat and watch again. Alright? Now, zoom out a bit lah. Boleh nampak tak? Danish can screenshot. Okay, Danish dah screenshot. Actually, I nak pergi beberapa benda kat sini sebelum I buat the next one. Actually, this one. Okay lah, never mind lah. I will stop here for a while. Korang tengok korang punya kertas yang pasal lukis-lukis tu boleh? Okay, jom. Cikgu nak tunjuk lagi satu. What is the final answer? Tadi Danish Hakim got write down. You have to count that one. I never count. That is the question came out from my brain just now. So I don't know what's the answer. You have to count. Korang nampak my tangan kat sini? Tangan saya. Okay, harap-harap dia tak blur lah. Can see ya? Is it clear or blur or what? Can see? This is clear. Clear. Okay, this one tak tahu berapa ramai orang tanya saya this thing, but Cikgu Debbie akan tunjuk satu ya. Okay, first kali dalam soalan kata pentagon FLMNP is image. Okay, image. So where's F? FLM, this one, the besar one image. Okay, so ini image. Okay, image. Then next one. Di bawah gabungan transformasi UV. Okay, so sekarang kalau dia kata ABCDE adalah objek. This is what? Objek. Korang tahu apa jadi tak sebenarnya? Dari sini, dia akan tukar kepada kat sini, yang dia lorek ni. Lepas tu tiba-tiba jadi besar. Lagi sekali. Dari sini,
Dari sini, dia akan pusing. Lepas itu, dia jadi besar. Can see tak? So, ada dua jawapan. Satu ialah putaran. Satu ialah apa? Putar. Everybody can see kan dia putar kan? Dari sini, dia putar. Okay, putar. Lepas tu dia jadi besar. Okay, now I show you in the exam. Dalam exam korang kan? Macam mana nak tahu dia pusing dulu baru jadi besar? Sebab takkanlah dia dari kecil, lepas tu jadi besar, lepas tu jadi kecil. Kecil, besar, kecil. Pelik. So, dia mesti kecil, kecil, besar. Understand? So, this one is rotate. First, you rotate. Sorry, I forgot to say in English. Rotation. And then you become bigger. It's called enlargement. Can see, right? So, I suggest you guys, if you hate this topic, first thing you do is this. What is the first thing happen? Rotation. So, you write down. Rotation. You write down. Pembesaran. Jangan tak buat. 1 markah. 1 mark. 1 markah. What is the second thing that happen? Pembesaran. So, you write there. Enlargement. 1 markah. Don't lah waste the markah. There got markah what? Don't write and rotation. Sorry. Rotation is putaran. Okay, putaran. Sorry about that. Tak sedar pula. Okay, so now putaran ni kita ada 2 benda. Okay. Tengok. This one. See carefully ya. You only can turn clockwise or anti-clockwise. Tengok betul-betul. Clockwise pukul 12, 3, 6. Macam ni. Boleh dapat ke? Like pelik ni. One more time. Like this. Now you turn. Macam ni. Boleh dapat ke? Teacher, wrong. Tak sama. Okay. Now we turn like this. Like this Sama tak? So dia punya jawapan adalah dia mengikut lawan arah jam. Pukul 12, 3, 6, 9. Dia ikut macam ni. Lawan arah jam. So, your jawapan terus letaklah. Lawan arah jam tu berapa dia punya darjah? Selalunya 90. 90 lawan arah jam. 90 anti-clockwise. Okay, anti-clockwise. Can? Now, there's one more problem with this one. Pusat, the center of rotation ni ramai yang tak tahu buat. Tapi Cikgu Debbie guna, siapa ingat dalam kelas saya? Saya guna L buntut. Sorry, I panggil dia buntut. Ayam punya buntut tajam sebelah. Kalau korang realise kan, buntut ayam tajam. Kalau korang tak sedar, korang tengoklah buntut ayam dia tajam. So, saya akan lukis L dan ini dipanggil buntut. So, saya panggil dia L buntut. Okay. Now, tengok betul-betul. Saya akan pilih satu point. Look at this point. Is it the same with this point? Look at it. Is it the same point? Yes. So, I'm going to do an L. I'm going to do L, okay? So, I'm going to do L shape. Kita buat L macam ni. Okay, we're going to do L shape. Can see? Okay, L shape. Guys, nampak? Teacher, kenapa cikgu tak buat L kat sini? Kenapa L kat sini tak boleh? Kalau you buat kat sini, akan kena dekat anak panah. You don't put L here because it will hit onto the direction. It will hit on the arrow. So, cannot. You must be on the other side. It must be opposite side. Okay, now, count the box. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lepas dah tahu L buntut kan? You dah kira kotak kan?
10 tu kena bahagi 2. Ini formula dia. Must divide by 2. That's the formula. Divide by 2. After you divide by 2, what's the answer? 5 kan? Now kira kotak sekali lagi from the point here. 1, 2, 3, 4, 5. Is this the bontot just now? The L bontot? Did they kena the bontot? 1, 2, 3, 4, 5. Sentuh bontot dia kat situ. Inilah dia pusat dia. That is pusat. This is pusat. Done. That's my answer. My pusat is what? -1 and 7. 3 markah. 3 markah. Okay, now the next one. Pembesaran. Pembesaran easier. Okay, pembesaran, how am I going to do it? Let me see. Ada pen tak? Pen lain. Okay. Okay, now tengok. Saya nak cari dia punya pusat putaran. Okay, pusat putaran. Apa dia? Tak apa, NF. Nanti check my Insta story. Maybe in an hour. Insta story Cikgu Debbie. Cikgu akan letak link untuk recording dia. You tengok balik. Okay, go to my Instagram. Nanti story dia Cikgu akan letak link dia. Okay, now tengok Nampak tak yang this gambar dia jadi besar? Wah, suddenly become big, teacher. Okay. So now what you do is, you take the same point. Tengok. Daripada point ni dengan point ni buat satu line. Dari point kat sini dengan kat sini sama kan? You buat satu line. Okay, siapa yang tak nampak? Say for example, I have like this, and I have another one, bigger one. Contoh ini contoh tau. Kalau nak tahu pusat, you just take contoh yang ni, point dia dengan point ni sama kan? Kamu ambil ruler je, lepas tu just line. Yang ni dengan yang ni kan sama kan? Ambil ruler dan just line. You akan dapat dia punya pusat. Okay, same goes to this. Nampak yang kecil ni dengan yang besar ni, dia punya pusat, dia punya bucu yang sama buat line. Bucu yang sama buat line. Dapat dia punya pusat. Pusat dia kat mana? Dekat F. Pusat F. And then buat dia punya koordinat. Koordinat dia ialah -4 and 1. Okay tak? -4 and 1. Sanja, you can use jangka lukis. You look at my recent post on the social media. Cikgu ada ajar macam mana nak guna jangka lukis juga. So you can use that. Okay. Next one. What is the faktor skala? Jangan lupa faktor skala. What's the meaning of faktor skala? Faktor skala means scale factor. Berapa kali lebih besar? Senang gila tengok. Kat sini yang kecil ni ada 2 kotak. 2 je. Kat sini yang panjang ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Berapa kali lebih besar? 1 is 2, 1 is 8. How many times bigger? 4 kali ganda lebih besar? Bagi je, 8 bagi 2. So, jawapan dekat sini, faktor skala dia apa? 4. Boleh? Ini ramai orang tanya pasal pusat of the center. Okay, ada yang tanya saya about the... Sekejap mana saya punya paper? Okay. Some of you asking about the negative. Or some of you asking about putaran 180. I show you guys. Come, see here. A, B, C. Kalau saya letak pusat kat sini kan. 180 is super easy ya. That's why Cikgu Debbie ada suruh korang bawa ni tak? Siapa masuk live dekat Sina hari tu. Cikgu buat live kat TikTok. I ask you to bring this, right? I ask you to use jangka lukis, right? Okay, do you know what is jangka lukis for? I show you kalau dia suruh kita lukis kan. Contoh lah tiba-tiba dia suruh kita lukis ke. You do like that je.
This one 180 ya, everybody. Ni straight. Okay? Measure. Measure. Done. A prime. Easy not? Dia straight je. Tak ada apa-apa pun. This one straight. Okay, that one straight. Here to here. Besarkan. Pergi sini. Pak. Dapat dah. Ini B prime. Lagi satu. Kalau nak C, buat straight line. You nak kira ni pun boleh tengok. Kira. 1, this one 6.2. 6.2. Kira. Mana 6.2? 6.2. Sini. Ini dia ialah C. Then what we gonna do? Lukis balik. Nak cari pusat macam mana? Straight line, tengah. Straight line, tengah. Straight line, tengah. Pusat dia carilah nanti. Kalau dia bagi kamu gambar graf. Ni 1, 2, 3. Ni 6. Yang ni 3. So 6,3. Can see not? This is 180. Okay? Okay, dah. Now, next one. Nak screenshot. Okay, can you screenshot this one first? Screenshot this one. I skip a bit. I skip. Sebab dah nak habis dah masa. Okay, screenshot yang ni dulu. Dan ni sebab ada orang tanya. Oh, kalau you nak yang negatif dia akan jadi terbalik. Kalau dia negatif, dia akan jadi terbalik. Just give me a second. Kejap everybody. Korang sabar sikit sebab at the end saya nak bagi tahu korang something I takut I tak sempat nak bagi tahu. Wait Sekejap, cikgu kena cari soalan dia. Wait a while. Ada orang tanya one soalan. I need to see the picture drawing. Okay, kejap. Okay. Ada orang tanya saya, teacher, what if it is a negative? Are you talking about the enlargement? Who is the one that asking just now? Are you talking about enlargement, the negative one? I got do one video about it, but I forgotten what's the gambar like. But example kalau saya buat gambar macam like this, suddenly dia jadi besar. And dia dekat belah sini. Dia terbalik. Bila kita ambil dia punya pusat pembesaran ni jadi kecil ni besar. Pusat pembesaran dia kita tengok dia dekat tengah. Dan dia punya objek ini image dia. Image dia dekat sebelah. So the factor skala, if you have pembesaran yang terbalik, you can see not from small become big but it's on the other side. So your factor skala got a negative one. You have to put negative I over O. So if say this one is 8, this one is say 4. So your answer is, berapa dia punya I? Negative 8 over O, 4. So jawapan dia negative 2. That's the meaning. Okay, Aisyah, that's the meaning Yang ni kecil besar tapi dia kat sebelah. Yang tu ialah negatif. Soalan yang ni dia bukan kat sebelah, tengok. Dia together belah kanan. Dua-dua dekat belah ni. Alright. Wait I think got some people asking me about Locus. Is it? Got people asking me about Locus? I have not much time left. I'm going to tell you all the tips. Can I give you all the tips now? Okay. This Locus tak pernah keluar lagi in kertas 2 tau.
So I need you guys to memorize the locus. Okay? Tak pernah keluar lagi. So I'm going to tell you the tips how to understand. Maybe you can screenshot the jawapan dulu, Danish. Screenshot the jawapan dulu. Okay, locus Dan dia tak pernah keluar lagi kat kertas 2. Hafal this one boleh tak korang? Ini untuk locus ya. Hafal ya. Kalau you nak lukis locus, English is like this. Okay, ingat ya. 1 point, 1 titik, you just buat bulat. Okay, buat bulat. Remember, first one, cepat. Tulis. 1 point, buat bulat. Okay, remember? Okay, kalau saya kata 2 point, 2 titik. Kalau ada 2 titik, you potong separuh. Ada 2 titik, potong separuh. Ini locus dia. Okay, so second point Now the third point, 1 line. 1 garisan. Kalau garisan dia dekat sini, A, B. Mana locus dia? Locus dia belah kiri kanan. That's your locus. If I give to you here is A and B. Where is the locus? Atas bawah. This is the third one. Last one for the nota. Ni nota je tau. Kalau cikgu bagi 2 garisan. 2 lines. Ada 2 garisan macam ni. A, B, C. Ada 2 garisan. Mana locus dia? Potong separuh. Bahagi 2. Kalau saya bagi 2 garisan macam ni. Mana locus dia? Dekat tengah. Bahagi 2. Ini locus dia. So, apa yang korang hafal kat sini? Screenshot the whole thing is a nota for the entire chapter actually. 1 point, circle. 2 point, cut half. Potong-potong. 1 line, kiri kanan, atas bawah. 2 garisan, potong separuh. 2 garisan, potong separuh. I'm going to show you the question then you see how easy is it. AB 1 garisan. BC 1 garisan. So, ada 2 garisan. Okay, let's go to this one. Tengok soalan betul-betul Locus bagi titik X yang bergerak dengan keadaan jaraknya yang sentiasa sama belah. Cikgu tak kisah pun pasal ni tau sebenarnya. I only kisah these two. Tengok apa ni? PV dengan PR. What is PV? What is PR? You tengok sendiri. What is PV? What is PR? I akan buka dia. Tengok. PV, PR. PV is here. 1 garisan. PR is here. 1 garisan. Kalau ada 2 garisan, korang buat apa tadi saya suruh korang hafal? 2 garisan buat apa? Bagi 2. Mana garisan kat tengah? Macam mana nak buat? Ambil ruler. Tam. Dah settle. 1 markah tu. Locus X. Can you understand? Okay, now we go to the next one. Number 2. Locus bagi titik Y yang bergerak dengan keadaan jaraknya sentiasa 5 cm dari T. Dari T. Tengok this. T. What is T, everybody? Look at T. Dia garis ke dot? 1 titik buat apa? Just now I asked you to write nota, right? 1 titik buat apa? Bulatan. Do a circle. Anything with drawing, use pencil. Anything with drawing, use pencil. Okay, so kena buat bulatan. Berapa cm? Tengok sendiri. 5 cm. 5 cm. Take a ruler. Measure 5 cm. Measure 5 cm. Then you do your bulat. Settle lah. This is your locus Y. Last question, tandakan kedudukan persilangan dia. Mana persilangan dia? Sinilah. Berapa markah kita dapat? 3 marks.
3 markah. Kena label. Tapi dalam skema kata kalau tak label bagi markah juga. Tapi I rasa kena label. Kalau tak nanti your teacher nak mark yang mana pun tak tahu. Label which is the locus that you are drawing. Okay, now I have to go in 5 minutes. So I want you all to pay attention in 5 minutes. Can you do that? Okay. Pay attention in 5 minutes. Gonna stop this. Okay, now korang tengok saya punya screen lagi satu ni. Okay, saya nak bagi tahu korang a few things that you have to know. Very important. Just say kalau dia keluar ke, we don't know, right? Okay, so let's see. Nanti kertas ni cikgu akan letak bersama dengan video. Okay, I try to bagi korang tengok. But it's only going to be for 24 hours ni. After that, I want to delete off. Alright. Okay, semua yang kita belajar tadi kan, actually important, right? Okay, look at this. This one, you today lepas korang dah habis webinar ni ke, korang ada masa kan, please tengok ke tak sama in linear and korang kena pandai untuk keluarkan persamaan dia. Kalau tak, the entire markah 9 markah akan hilang. So, I suggest korang macam baca di soalan dalam the exam paper and then you tengok macam mana diorang buat diorang punya persamaan. Okay, example like bilangan pekerja sekurang-kurangnya must be like this. You all know or not? At least. Sekurang-kurangnya. At least. Kalau dia kata at most. Dia kata selebih-lebihnya. Kita guna like this. Dia kata paling maksimum like this. Paling minimum like this. That's the thing. Please hafal. Okay. So you kena tengok the revision. You tengok korang punya persamaan dia. Okay. Tengok persamaan dia. Okay. Next thing untuk korang punya graph. Okay. Dia akan tanya korang. Ni kemungkinan besar. Sebab SPM 2021, SPM 2022. Diorang keluar tau this question. So I'm not sure whether they're going to continue to ask you the same question or they're going to make it a little bit different. So, I don't know about this year, but they have been coming up for the past 2 years. Kertas 2 bahagian B. Past 2 years dah keluar. Bahagian B dengan bahagian C ada. Okay. Now, kita tengok ini. Rangkaian mesti ada punya. Rangkaian mesti ada punya. So, you try to tengok like I told you. Macam mana nak buat semua question? I tak suruh korang buat pun. I suruh korang tengok soalan dia dengan tengok jawapan macam mana dia lukis. Okay. So then, we go to the next one. Graf gerakan also will come out. Okay, graf gerakan also will come out. We didn't get to discuss on this. Who knows tonight I want to go live on IG. I don't know. So you check out and see whether I'm going live on IG at 10:30 or 11. Okay. Now, next one. Okay, dengar. Ada 2 graf yang belum keluar lagi in KSSM punya SPM. Tak keluar lagi Histogram longgokan. Please tengok macam mana diorang lukis. Lagi satu, OGIF. Kalau ada soalan OGIF dalam trial paper, tengok how they draw and what kind of soalan dia tanya. I did a live with Sina that day. I got talk about it before. I got talk about this. So, focus on histogram longgokan and OGIF sebab dia tak pernah keluar lagi. Before this, last year was polygon. Kekerapan, polygon kekerapan. Frequency polygon. And SPM ulangan, dia orang keluar histogram yang biasa. So, this is histogram longgokan. Okay, dekat bawah sini semua sempadan atas dia. Dekat sini ialah kekerapan longgokan. So, please take note on this. So, I want you guys to take note on all of that. Okay, by the way, kalau korang nak tengok, korang punya trial paper, MRSM, SBP, SABK kot, I rasa, I ambil. I don't know, is it SABK or something like that.
I will have the trial link. Do you have a trial paper punya link ke tak ada? Do you have trial paper punya link? Ada. Siapa yang tak ada? You all should have. Okay, I'm going to stop the recording here.